Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala syafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrahli sadri wa isli amri. Wa hulul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa sadiq lisani wa hadi qalbi. Bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. sallam. Alhamdulillah syukur pada Allah. Pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca Sahih Al-Bukhari. Dan hari ini kita akan masuk hadis yang ke-1342 Dan masih lagi dalam kitab Al-Janaiz Bab yang ke-70 eh, Hari ini Babu mayyad khulu abra al-mar'ati Bab menjelaskan, pada menjelaskan tentang orang yang masuk ke dalam kubur perempuan Orang perempuan kita nak masuk ke dalam lahat Yang masuk tu lelaki Kita sambut eh, Itu tajuk lah yang kita nak bincang pada hari ni insyaAllah Tak? Okey, uh, Imam Ibn al Hajar al-Asqalani bila menyebut berkenaan dengan terjematul bab al-Imam al-Bukhari ni dia disebut dia kata aurada fihi hadis Anas fiq dafni binti Rasulullah sallam wa nuzuli Abi fi qabriha. Ah uh, dia kata sebenarnya kita dah sebut dalam hadis sebelum-sebelum ni hadis Anas bin Malik yang ada menyebut berkenaan dengan ketika salah seorang anak perempuan Nabi sallam ni meninggal. Lalu uh, ditanam jenazah dia yang tukang bawa yang tukang sambut jenazah untuk letak dalam lahat tu adalah Abu Talha. Ha, sebenarnya memang hadis ni diulang sebut lah yang kita nak baca pada hari ni insyaAllah. Itu hadis yang ke 1342 dan sebelum ni pun dah sebut dah. Kita dah baca dah hadis tu. Kita ulang sekali lagi lah menyebut hadis ni insyaAllah. Tak. Kata al Imam Al-Bukhari wa biqala hadisana Muhammad bin Sinan. And, uh, telah menceritakan kepada kami kata Imam Bukhari guru kami namanya Muhammad bin Sinan eh Muhammad bin Sinan Al-Auqi meninggal pada tahun 223 Hijriah ya? yang mana kata Muhammad bin Sinan haddatsana Fulah bin Sulaiman telah menceritakan kepada kami guru kami kata Muhammad bin Sinan ni pula Fulah bin Sulaiman Al-Khuzai kan dia meninggal pada tahun 168 Hijriah uh, ya. dia ni sodok eh sodok uh, siqah tahap rendah kan uh, lepas tu ada banyak wasilah lah tapi Imam Bukhari kemukakan juga riwayat ini sebab sebelum ini dah sebut dah riwayat ni. Jadi maksudnya hadis ini sebagai penguat kepada hadis-hadis yang sama yang diulang banyak kalilah. Jadi maksudnya hadis ini dia banyak mutaba'ah. Kan? Hadis ini banyak mutaba'ah. Kemudian kata fulih ni pula, hadis Hilal bin Ali telah menceritakan kepada kami Hilal bin Ali. Hilal bin Ali ni nama sebenarnya adalah Hilal bin Abi Maimunah. Kan? Uh, meninggal di era pemerintahan Hisham bin Abdul Malik dan dia ni Hilal ni pula, dia ambil hadis daripada sahabat Nabi yang terkenal namanya Anas bin Malik radhiyallahu an. Dan Anas bin Malik ni meninggal pada tahun 93 Hijriah. Okey, kata Anas bin Malik, dia kata qala syahidna binta Rasulillah sallam wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabri. Nabi sallallahu alaihi ni ceritanya salah seorang anak perempuan Nabi Sallam ni meninggal. Jadi bila dia meninggal, kami hadir. Kata Anas bin Malik lah. Kami ni sahabat Nabi hadir. Dan Rasulullah Salam tu duduk uh, tepi kubur. Kat tepi kubur tu Nabi Salam ada kat situ. Nabi duduk. Eh? Gitu. Okey. Lepas tu Farah'ai tu Ainaihi Tadma'an. Ketika itu aku nampak dua mata Nabi Salam ni menitik air mata. Nampak mengalir air mata. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Anas aku nampak menitik air mata tu lah. Lalu uh, kata Nabi Sallam. Uh, Halfikum min ahadin lam yuqarifu alaylatah. Jadi Nabi Nabi Salam ni tanyalah Nabi tanyalah kepada ramai-ramai sahabat tu Adakah di antara kamu sesiapa yang pada malam uh, takdi Belum melakukan apa-apa pun Maksudnya ada tak di kalangan korang ramai ni Yang tak bersetubuh dengan isteri pada malam takdi Fakala Abu Talhah ana. Abu Talhah kata akulah surah aku Kata Nabi Salam Kata Abu Talhah aku Fakala uh, Lalu kata Fa'anzil fi qabriha Nabi kata ginilah Turunlah Tolong sambut jenazah anak perempuan aku ni Eh, panazala fi qabriha faqabbaraha. Maka dia pun turun dalam kubur, dalam lubang kubur tu. Uh, faqabbaraha dan dia pun sambut jenazah anak perempuan Nabi dan dia kebumikan. anak perempuan Nabi SAW. Eh, siapa dia anak perempuan Nabi SAW kat sini? Kita ada sebut beberapa kali sebelum ni. Ada satu riwayat mengatakan anak perempuan Nabi di sini merujuk kepada Zainab. Tapi pandangan yang paling kuat mengatakan yang dimasukkan anak perempuan Nabi SAW kat sini ni adalah um, uh, Umi Kalsum. Umi Kalsum. Eh, gitu. Tak. Qala Ibnu Al-Mubarak. Qala uh, Fulih Arahu Ya'ani Azam. Qala Abu Abdillah liyak tarafu ay liyak tasibu. Iaitu mereka mencari melakukan, mereka akan dapat apa yang mereka usahakan. Uh, gitu. Tak. Jadi kat sini ni menjelaskan tentang bagaimana uh, jenazah anak perempuan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni. Dia perempuan Eh? Jadi anak perempuan Nabi Sallam ni jenazah disambut oleh seorang lelaki namanya Abu Tulha untuk diletak di dalam lahat ah ha, Situlah Jadi di situ kita boleh ambil buat satu kesimpulan Bahawasanya kalau lelaki sambut jenazah orang perempuan Untuk diletak di dalam lubang lahat itu boleh Itu memang sabit dalam amalan hadis Nabi SAW eh. Begitu habis Tab itu bab yang ke-70 Kita tengok pula bab yang ke-71 Babu as-salati ala as -shahid. Bab pada menjelaskan berkenaan dengan solat jenazah orang mati syahid Ha, semayang jenazah atau orang mati syahid ni berlaku ke tidak? Kita kalau dulu kat Malaysia, lazimnya kita ni mazhab syafi'i lah orang Malaysia ni. Ha, dalam mazhab syafi'i, apabila orang mati syahid, maka jenazah dia tidak disemayangkan. Kan? Syahid di sini ni syahid makrokah. Dia syahid ni ada dua. Satu dia panggil, sorry, dia ada tiga syahid ni. Yang pertama dia panggil syahid dunia akhirat. Yang kedua dia panggil syahid akhirat. Yang kedua syahid, yang ketiga dia panggil syahid dunia. Syahid Uh, dunia akhirat ni orang mati syahid di makrokah, medan perang. Dan dia berperang tu kerana Allah SWT uh, disebabkan dalam makrokah. Makanya dia dapat pahala syahid dan jenazah dia diurus sebagai syahid. Tidak dimandikan, tidak dikapankan, tidak disemayangkan, tanam macam tu je. Darah dia akan menjadi saksi untuk dia ke akhirat nanti. Dan dia dapat pahala syahid. Itu disebut sebagai syahid dunia dan akhirat. Kan? Ada pula satu lagi dia panggil syahid dunia. Orang perang di jalan Allah dalam makrokah tapi tidak ikhlas kerana Allah. Jadi jenazah dia segi dunia ni syahid makanya tidak dimandikan, tidak dikapankan, tidak disemayangkan. Uh, pahala syahid tak dapat sebab tak ikhlas. Eh, dia perang sebab lain. Dia berperang bukan kerana Allah. Dia berperang ni sebab keturunan. Dia perang ni kerana kaum dia. Dia berperang kerana bangsa dia. Dia berperang kerana keberanian dia. Contohlah bukan kerana Allah Ta'ala. Uh, jenazah dia diurus sebagai orang mati syahid kerana dalam makrokah. Dia panggil syahid dunia. Tapi akhirat tak dapat sebab dia tak ikhlas. Ada pula satu lagi dia panggil syahid akhirat. Ha, syahid akhirat. Dia bukan syahid dunia, syahid akhirat. Contoh macam Nabi Salam sebut dalam hadis Al-Mabtunu syahidun. Orang mati sakit perut, syahid. Orang mati lemah, syahid. Ha, yang ni syahid ni apa? Dia panggil syahid akhirat. Jenazah dia tidak syahid dunia. Maksudnya dimandikan, dikapalkan, disemayangkan macam orang biasa. Pahala macam orang mati syahid tu dia dapat kat akhirat. Ha, macam tu eh. Dia panggil syahid akhirat. Begitu. Taip. Ayuh ha, kita bincang ni syahid makrokah yang Imam Bukhari buat tajuk babu as-salati ala asyhidi bab pada menjelaskan tentang semayang jenazah orang mati syahid. Eh ini syahid marakah. Imam Nuh Hajar dia jelaskanlah dalam kitab dia Fathul Bari kata dia wal muradu bis syahidi uti uh, qatilul ma'rakati ma fi harbil kufar. Jadi masukkan dengan mati syahid kat sini ni adalah uh, syahid orang yang terbunuh dalam makrokah ketika berperang dengan orang kafir wa kharaja bi qawlihi al marakat man juriha fil qitali wa asha ba'da dhalika hayatan mustaqirrah yang dikatakan makrokah ni dalam medan perang tu sebab ada satu lagi orang yang dalam makrokah dia terluka kan eh, dia luka parah tak mati lagi tapi bila balik duduk 2 3 hari baru mati ha, yang tu dimandikan dikapankan disemayangkan lah yang kita sebut ha, tidak dimandikan tidak dikapankan tidak disemayangkan tu tu dalam medan perang tu dia mati And, sebab ada satu lagi tu masa medan perang tak mati luka parah ah eh. balik and, duduk tak lama mati ah yang tu yang tu tu uh, jenazah dia uh, dimandikan dikafankan macam orang biasalah begitu eh wa kharaja bi harbil kufar man mata bi qitali muslimin ka al baghi yang dikatakan sebagai uh, tidak dimandikan tidak dikapankan tidak disemayangkan syahid di sini jika dia perang dengan orang kapi tapi kalau perang sama-sama muslim contoh perang dengan buruh sama-sama muslim perang dengan pemberontak yang pemberontak tu adalah muslim yang tu jenazah dia tetap dimandikan tidak dikafankan tetap disemayangkan eh ha ni kena ada bezalah ni kata imam ibn hajar sekali ni wa kharaja bi jami' idzalika man summiya shahidan bisabab ghairi sabab al wa inna ma yuqalu lahu shahidun bi ma'na tawabil akhirah kan ha, kalau orang tu contoh di berperang bersama dengan orang Islam dan dia ni berada di atas jalan yang benar orang pun panggil dia syahid Kan? syahid dekat sini, syahid ni syahid dapat pahala akhirat. Tapi jenazah dia tu dimandikan, dikapankan, disemayangkan. macam tu ya. Uh, Wahala kuluhu ala sahihi min madhahi bil ulama. Inilah pandangan yang sahih di sisi para ulama. Kata Al-Imam Ibn Hajar ala sekalian ni ya. Begitu. type Hmm. Okay. Wal khilafu fi salati ala qatil al-kuffar. Ulama Islam dia ada khilaf eh, berkenaan dengan kita semayang jenazah orang yang berperang dalam medan perang. Dan perang tu berperang dengan kapir lah. Ma'rakah. Yang melibatkan orang kapir kan. Masyurun. Dan khilaf ni cukup masyhur. Qala At-Tirmizi. Man Tirmizi Mantirmizi bagi penjelasan. Kata dia. Qala Ba'duhum berkata sebahagian ulama. Yusalla ala as-shahidi disemayangkan jenazah orang mati syahid. Orang perang-perang Fisabilillah tu. Memang jenazah dia tidak dimandikan. Tidak dikapalkan. Tetapi disemayangkan. Ada ulama kata kan bahawa qaulul kufiyin wa isha ini adalah pandangan ulama-ulama kufah dan juga pandangan isha bin rahweh salah seorang guru imam bukhari lah isha ni wa qala la yusalla ada pula ulama lain kata tidak disemayangkan jenazah dia ada ulama kata tak disemayangkan bahawa qaulu al wa syafi'i wa ahmad ini adalah pandangan imam syafi'i pandangan ulama madinah pandangan imam ahmad bin hanbal ha nampak imam kita syafi'i Antara yang berpandangan orang yang mati dalam medan perang jenazah dia tidak disemayangkan. Kan? Uh, antara hujah lain yang selalu, selalu dikemukakan adalah jenazah dia tu ada darah. Macam mana kita nak semayang jenazah yang jenazah tu ada darah? Darah tu najis. Ha, uh, macam itulah lah. Antara hujah yang dikemukakan oleh mazhab uh, kita lah Syafi'i rahimahullah. Wa qala asy-Syafi'i fi al-Umm. Imam Syafi'i ada sebut dalam kitab al-Umm. Kitab induk Imam Syafi'i kan. Ja'atil akhbaru ka'annaha ayanun min wujuhi al-mutawatirah. Kan? Syafi'i kata, yang dikatakan kita tidak perlu semayang jenazah orang mati syahid ni adalah banyak sangat dalil-dalil sehingga sampai tahap mutawati. Jadi kata Imam Syafi'i. Anna Nabi Sallam lam yusalla ala qatla Uhud. Nabi Sallam ni tidak semayang jenazah kepada orang mati syahid di Medan Uhud. Ha, ni kata Imam Syafi'i. Kan? Nabi Sallallahu Sallam ni perang Uhud tu ada sahabat Nabi mati. Nabi tak semayangkan jenazah orang yang mati dalam perang Uhud. Nah, itulah dalilnya mengatakan bahawasanya tidak ada semayang jenazah orang mati syahid dalam medan perang. Wa maru ya anahu sallallahu alaihim wa kabbar ala hamzah sabainah takbiratan la yasihu. Ada pun riwayat yang menyatakan bahawasanya Nabi SAW semayang jenazah orang mati dalam perang Uhud. Dan Nabi Muhammad SAW takbir. Haa. Uh, 70 takbir kepada jenazah Sayyidina Hamzah hadis tu tak sahih. Ha, kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Jadi di sini kita boleh simpulkan bahawasanya semayang jenazah kepada orang yang mati syahid dalam medan perang khilaf. Ada ulama kata tidak disemayangkan, ada ulama kata disemayangkan. Imam kita Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan disembahyangkan. Dalil-dalil yang menyatakan ada ni jenazah kepada orang mati syahid ni sama ada je uh, ataupun hadis tu ada takwil terbuka kepada takwilan eh tapi kalau ada satu lagi pandangan itu Imam Abu Hanifah terutamanya sekali lah dan uh, mereka mengatakan sembahyang jenazah pada orang mati syahid ni ada And, dan begitu juga pandangan ulama Kufah eh habis itu. habis tab ah uh, tu insyaallah kita akan bincang hadis yang berkait dengan tajuk ni uh, uh, bab solat jenazah pada orang mati syahid ni dalam perbincangan kita akan datanglah insyaallah eh Allah alam anak nak baca soalan daripada kawan kita yang hantar soalan uh, dekat uh, komen di YouTube eh. Uh, jadi anda punya admin dia dah print screen, dia dah hantar dekat anda. Jadi anda nak cuba kupalah lah. Uh, apa, menjawab lah soalan daripada kawan-kawan kita ni. Okey, yang pertamanya daripada Muhammad uh, Kamarudin. Masa kita kupas hadis Sahih Bukhari yang ke 1323 hari tu. Uh, dia ada komen eh kat sini. Dia ada soalan kat sini. Dia kata, Salam Ustaz. Waalaikumsalam. Saya nak tanya tiga soalan. Pertama berkaitan amalan selepas solat jenazah. Biasanya selepas solat diminta baca Al-Fatihah dan tiga kul. Kemudian didoakan pada jenazah. Sebenarnya amalan lepas daripada kita semayang kita baca Fatihah, kita baca tiga kul tu yang tu tu bukan daripada hadis tetapi amalan itu berasaskan kepada konsep menyedekahkan bacaan Al-Quran kepada si mati. Itu asal dia. Sebenarnya membaca Al-Quran, kita sedekahkan pahala baca Quran pada si mati ni ada tak dalam Quran dan hadis Jawapannya tak ada. Memang tak ada dalam Quran dan hadis Tetapi ijtihad ulama' ada. And antara ulama' yang mengatakan kita baca Quran dan kita sedekahkan pahala baca Quran pada si mati ni yang kata boleh ni adalah Al-Imam Ibn Taymiyah. Al-Ibn Taymiyah dia ada sebut dalam dua-dua-tiga buah kitab dia. Yang pertamanya kitab Majmuk Al-Fatawa. Yang keduanya dalam kitab Al-Fatawa Al-Kubroh. Kan? Dua kitab ni Ibn Taymiyah memfatwakan kalau kita baca mana-mana ayat Quran dan pahala baca Quran tu kita sedekah kepada si mati boleh. Antara hujah yang dikemukakan oleh Ibn Taymiyah ni adalah uh, ada hadis Nabi SAW yang sahabat Nabi SAW pergi tanya pada Nabi SAW untuk menyedekahkan uh, infak duit. Kita infak duit. Pahala infak tu sedekah kepada si mati. Nabi kata boleh. Infak duit. Lepas tu kita boleh buat haji badal. Kita buat haji untuk si Mati Kita niatkan pahala untuk si Mati Boleh Jadi disebabkan uh, Haji badal Infak duit Bagi minum pada jemaah haji Ini adalah ibadat badaniyah Sama seperti mana kita baca Quran Itu juga ibadat badaniyah Walaupun dalam hadis tidak sebut baca Quran Sedekahkan pahala pada si Mati Tapi ibadat badaniyah yang lain Iaitu kita sedekah duit Kita ibadat haji tadi tu Yang tu tu boleh Makanya kita sedekahkan baca Quran pada si Mati Uh, pahala uh, baca Quran pada si mati tu Kita sedekahkan uh, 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 Boleh jugalah Itu kata ujahan yang dikemukan oleh Alimun Utamiyah Jadi yang kita dah buat ni sebenarnya Kita base kepada fatwa ulama' lah And, Jadi siapa yang buat ni Kita tak payah halang lah biar Sebab memang ada ulama'-ulama' yang muktabar Memfatwakan boleh Tapi kalau ikut pandangan ulama' Saudi dia tak boleh uh, Majoriti rata-rata lah ulama-ulama aliran Saudi kata tak boleh. Dia kata benda ni tidak pernah dilakukan oleh Nabi Sallam, maka kita tak boleh buat. Itu pandangan mereka. Tapi kita tak nafikan ada ulama-ulama buat dan ee uh, memfatwakan boleh, antaranya Al-Imam Ibn Taymiyyah. Kan, macam itu taip. Okey, yang kedua berkaitan anjing. Jika orang Islam yang melatih anjing untuk digunakan membu memburu atau menjaga keselamatan, halal tak hasil tersebut. Okey. Dia macam ni eh, membela anjing yang dibenarkan dalam hadis Nabi Sallam ni dua. Yang pertama perburuan, yang kedua adalah penjagaan. Jadi bila dua perkara ni boleh, maka timbul persoalan anjing pet. Kan? Kita belanjing tu sebab anjing tu cantik. Itu tak, tak boleh lah. Kan? Tak boleh. Kan? Hukumnya adalah haram mengikut pandangan majoriti ulama. Kecuali dalam mazhab Anapi, And, mazhab uh, Maliki. Mazhab Maliki kita boleh. Kan? Mazhab Maliki. Ada hujahan panjang lebar lah. Maka timbul persoalan, kalau kita uh, melatih anjing, latih untuk berburu. Boleh ke tak? Okey, kalau sekiranya me membela anjing untuk berburu adalah boleh, maka anjing tu tidak akan boleh jadi berburu kecuali kena latih. Maka kita kena latih. Ha, maka melatih anjing untuk dijadikan anjing buruan boleh. Eh, itu dibolehkan. And, uh, anjing perburuan ni dibolehkan. Itu bukan hadis je, Quran. Quran pun ada sebut tentang anjing perburuan. And, uh, anjing perburuan ni memang dibenarkan berdasarkan kepada hujahan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Eh, gitu. Tak. Okey, berkaitan dengan menggunakan anjing untuk penjagaan keselamatan, keselamatan rumah. Minta sedikit ulasan. Boleh? Eh, sebab dalam hadis tu dia sebut jelas dua. Yang pertama adalah perburuan yang kedua penjagaan. Al-Hirasah. Eh, jadi penjagaan ni umum. Penjagaan ni jaga rumah, jaga kebun, apa lagi? Ha, orang tua-tua yang dia kena ada orang guide dia. Ha, itu semua tu termasuk di bawah makna al-hirasah. Jadi kalau kita ni jaga anjing, kita bela anjing untuk jaga rumah, jaga kawasan kita. Uh, ha, itu dibolehkan lah. Uh, dalam dua keadaan yang Nabi SAW sebut kita boleh bela anjing. Selain daripada tu tak boleh. Selain daripada tu adalah tak, tak boleh. And anjing pet sebab anjing tu cantik. Tak boleh. Memang tu tak boleh eh. Begitu. Habis. Okay. Yang seterusnya Um, macam mana ulama tahu satu-satu amalan itu khusus untuk Nabi? Bukan kursus eh, khusus. Khusus ya tu Rasul SAW ni antara cara kita nak tahu apabila amalan itu Nabi seorang buat, Nabi tidak libatkan sahabat. Eh, Nabi je buat. Nabi tak libatkan sahabat. Tapi kalau amalan itu Nabi libatkan juga sahabat, ah, yang tu tidak khusus ya. Eh, kalau khusus ya tu Rasul SAW, makanya uh, Nabi je buat. Dan Nabi tak akan bagi orang lain buat. Itu ha, salah satu cara untuk kita nak tahu itu apakah amalan khusus saja Rasul sallallahu alaihi wasallam ataupun tidaklah gitu eh. Hmm. okay, wallahu alam wallahu alam eh. okay, itu je soalan daripada kawan kita yang anda boleh komen pada hari ni. Anda rasa ada lagi kot. Nantilah lah uh, kalau ada admin anak, anak dia baca dia akan print skrin dan akan hantar pada anak -anak lah insyaAllah Dan akan cuba jawab dalam live live dalam kuliah-kuliah kita akan datang lah insyaAllah eh Mungkin sekadar dulu perbincangan kita pada hari ni Wallahu'alam sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi